Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ulang sedikit daripada apa yang kita belajar semalam sebagai revision untuk ayat kita seterusnya nanti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila syayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Maksudnya, dan apabila mereka berjumpa dengan orang-orang yang beriman, lalu mereka mengatakan kami pun beriman. Dan apabila mereka pergi kepada syaitan-syaitan mereka, lalu mereka mengatakan kami berserta dengan kamu, sesungguhnya kami hanya memperolok-olokkan. Siapa yang mereka perolok-olokkan? Orang-orang yang beriman. Jadi ini menerangkan bagaimana sifat orang-orang munafik yang talam dua muka. Bila mereka bersama dengan orang beriman, mereka kata, ya kami beriman, kami dengar, kami taat, kami patuh, kami akan buat. Memang kami buat. Tapi apabila bersama dengan syaitan-syaitan mereka, jadi mereka mengatakan kami bersama kamu pula. Yang kami tadi dengan orang-orang beriman tadi, kami bohong saja, kami memperolok-olok saja. Memperolok-olokkan sini juga bermaksud bohong juga. Kami pun berbohong. Syaitan saya dah terangkan kemarin, syaitan ini bukanlah syaitan makhluk yang asing atau yang macam yang orang gambarkan lah, yang hantu-hantu tu bukan. Tapi syaitan di sini adalah manusia juga. Manusia yang memusuhi, yang ingin bercita-cita untuk menghancurkan Islam. Mereka itu adalah syaitan. Jadi orang munafik ini berjumpa dengan syaitan, maknanya berjumpa dengan antaranya orang-orang Yahudi yang benci, yang memusuhi Islam, ataupun berjumpa dengan orang-orang daripada Quraisy Mekah, orang kufar yang benci, yang ingin menghancurkan Islam. Jadi mereka-mereka inilah yang orang-orang munafik pergi berjumpa atau bersepakat atau cuba membocorkan rahsia untuk supaya mereka mendapat tahu di manakah kelemahan atau kekurangan yang ada di dalam Islam supaya mereka boleh menyerang di kemudian hari. Allah yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Apa jawapan daripada Allah Ta'ala? Allah Ta'ala yang akan memperolok-olokkan mereka disebabkan kerana ingin memperpanjangkan bagi mereka kesesatan mereka, kedurhakaan mereka, yang punya pemberontakan mereka, sampailah mereka hidup berkelana. Jadi ini balasan buat mereka yang suka berbohong. Semalam saya dah sampaikan, dari balasannya dari Allah SWT, mereka yang akan diperolokkan atau ditertawakan. Sebab bukan Allah Ta'ala yang mempunyai sifat seperti itu. Kita dah bagi tahu semalam bahawa Allah Ta'ala punya sifat subhan, suci, hakim, bijaksana, yang benar. Jadi Allah Ta'ala bukan seperti itu. Tapi ini balasan. Sebenarnya gaya rasa seperti ini adalah balasan buat mereka. Akhirnya mereka yang diperolok-olokkan. Kerana apa? Sebab dia punya cakap lagi lepas tu dah tak jadi modal. Orang dah tak percaya. Orang dah tak yakin apa yang mereka lakukan atau yang mereka ucapkan, apa yang mereka cadangkan. Maka tu mereka terus dalam kedurhakaan dan mereka tak faham apa nak jadi seterusnya, apa dah jadi. Islam semakin maju tapi mereka masih di tumpuk yang lama. Mereka tak maju-maju. Kenapa? Ulaikal ladzina ishtarau dhalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Mereka itulah orang-orang yang membeli kesesatan dibandingkan dengan petunjuk. Maka tidak beruntunglah perniagaan mereka itu. Wa ma kanu muhtadin, dan tidak juga mereka mendapat hidayat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mereka dah tahu manusia ni semua dilahirkan dengan fitrat yang benar. Manusia dilahirkan dengan akal fikiran, boleh membezakan yang baik dan yang buruk. Dan di sini mereka boleh pilih. Ishtara ni kalau kita nak membeli, kita pilih. Kita nak apa yang kita suka. Kita nak merah ke, kita nak hitam ke, kita nak hijau ke, terpulang kepada kita.
Dan kita nak yang mahal ke, kita nak yang murah ke pun kita boleh pilih. Kita nak yang lama ke, kita nak yang baru ke, kita boleh pilih. Tapi di sini digambarkan ada dua pilihan. Sama ada kesesatan ataupun petunjuk. Jadi orang-orang munafik ini mereka memang dah pilih. Mereka pilih apa? Mereka pilih kesesatan daripada petunjuk. Walaupun petunjuk itu dah jelas, dah nampak di hadapan mereka, tapi mereka tetap memilih kesesatan. Semalam ada soalan daripada saudara kita mengatakan apakah ayat ini boleh terkena juga kepada orang-orang Islam? Ya, betul. Orang-orang Islam pun bukan sahaja orang munafik. Ini boleh digambarkan kepada orang Islam pun boleh, yang mengaku Islam, mengaku beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun dah ada pelbagai macam-macam petunjuk, tapi mereka tetap pilih untuk membuat dosa atau membuat kejahatan atau membuat kerusakan di muka bumi ini. Walaupun mereka dalam Islam, mak ayah Islam, dari kecil dah belajar Quran, dah tahu, tapi mereka tetap pilih kesesatan ini. Jadi mereka jangka mereka akan menang, beruntung, tapi kenyataannya Allah Ta'ala jawab mereka akan mendapat kerugian. Bukan saja kerugian, yang kedua balasannya, hukumannya, mereka tidak mendapat petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi ini sedikit rumusan untuk ayat yang semalam. Sekarang kita beralih kepada ayat yang seterusnya. Masaluhum, masalah permisalan, hum mereka, permisalan bagi mereka, kama seperti misal, allazi yang, orang yang, istauqada yang menyalakan, nara api, falamma maka apabila, adaat bernyala, ma apa, haulahu di sekitarnya, zahaba berlalu pergi, zahaballah Allah Ta'ala telah membuat berlalu pergi, bi dengan nur cahaya, him mereka, binurihim dengan cahaya mereka, wa dan taraka tinggalkan, telah tinggalkan hum mereka, fi dalam zulumat, dalam kegelapan, la tidak mereka, yubsirun diperlihatkan, mereka tidak dapat melihat. Jadi terjemahannya yang mudah, masaluhum kamathalil ladzi istauqada nara, perumpamaan bagi mereka sama seperti orang yang menyalakan api. Falamma adaat ma haulahu dhahaballahu binurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun. Maka apabila api itu menyala di sekeliling mereka, lalu Allah Ta'ala merampas atau mengambil api mereka itu dan meninggalkan mereka di dalam kegelapan yang disebabkan oleh itu mereka tidak dapat melihat. Jadi di sini ayat ini nar bermaksud permusuhan atau peperangan. Dan juga nar juga, api juga boleh bermaksud kewujudan Allah SWT atau agama. Sebagaimana Nabi Musa AS mengatakan bahawa aku telah melihat api ketika berada di Gunung Tur Sina, di Gunung Sina. Jadi di situ dia menampak keagungan Allah SWT. Dia dah menampak agama. Jadi nar boleh dua maksud, sama ada syariat ataupun peperangan. Jadi nanti ayat ini ada dua maksud, nanti saya akan terangkan. Jadi keadaan mereka itu seperti orang yang menyalakan api. Maksudnya mereka cuba untuk menyalakan api permusuhan, api peperangan dan ingin membuat kacau. Dan apabila berlaku di tengah-tengah mereka itu berlaku, timbul kekacauan atau timbul perselisihan dan timbul peperangan, maka Allah Ta'ala merampas atau menarik cahaya itu,
lalu meninggalkan mereka dalam kegelapan dan mereka tidak dapat melihat. Maksudnya di sini, orang-orang munafik tadi, mereka menginginkan bahawa Islam ini nanti berkelahi, bergaduh dengan orang-orang Yahudi ataupun orang-orang Quraisy di Mekah. Jadi kalau terjadi peperangan, kalau Islam itu kalah, dan mereka bercita-cita ingin mengambil kembali pokok pimpinan, pucuk pimpinan. Mereka tidak mahu lagi dah orang-orang Muhajirin berkuasa atau memainkan peranan mereka di Madinah. Jadi mereka mahu mengembalikan zaman kegemilangan mereka kembali dan mahu menolak Islam. Itu cita-cita mereka yang dikatakan adaat mahaulahu, apabila api peperangan sudah berada di keliling mereka. Mereka dah dapat nampak bahawa peperangan tu dah berlaku, dah sedang berlaku. Tapi bagaimana Allah SWT memadamkan api peperangan itu? Maksudnya setiap peperangan yang Rasulullah SAW hadapi ketika berada di Madinah, yang kita tahu bahawa ada 3 peperangan yang besar berhampiran dengan Madinah juga, perang Badar, perang Uhud, perang Ahzab, dan semua ketiga-tiga peperangan itu dimenangi oleh Rasulullah SAW. Jadi bila Islam menang, semua rancangan mereka telah terbalik dan tidak berjaya. Lalu sebab itulah dikatakan di sini wa tarakahum fi zulumat. Lalu mereka berada dalam kegelapan dan mereka tidak melihat. Tidak melihat ni bukanlah melihat dengan mata kasar, tapi melihat dengan mata rohani. Mereka tidak dapat melihat. Mereka tertutup. Bukan mereka tak mahu melihat, mereka benci lagi melihat kejayaan Islam. Walaupun dah berkali-kali mereka cuba bangkitkan permusuhan, bangkitkan kekacauan dan mengambil kesempatan daripada perselisihan sedikit antara Muhajirin dan Ansar. Tetapi semuanya itu dapat diatasi oleh Islam dan oleh Rasulullah SAW dan para sahabat, menghapuskan peperangan itu atau menghapuskan permusuhan di antara mereka. Lalu kegagalan orang-orang munafik ini, mereka sangat kecewa dan mereka terus dalam kegelapan. Mereka tidak dapat manfaat apa-apa pun daripada kejayaan yang Islam hadapi. Yang orang Islam kecapi kemenangan daripada perang Badar, perang Uhud, perang Ahzab, mereka langsung tak dapat merasakan. Kerana mereka benci melihat kemenangan itu. Mereka tak akan dapat rasakan kemenangan sebagaimana orang-orang beriman rasakan. Jadi keadaan mereka bagaimana bila itu semua terjadi, kemenangan itu terjadi? Sumum, mereka itu pekak, bukmum, bisu, umyum, buta, fahum, maka mereka tidak yarji'un. Mereka tidak akan kembali. Jadi terjemahannya yang mudah, sumum, bukmum, umyum, fahum, la yarji'un, maka mereka itu pekak, bisu dan buta dan mereka tidak akan kembali. Jadi ini hukuman untuk orang-orang munafik yang seperti ini, bahawa dikatakan pekak atau tuli ini, maksudnya dia tidak dapat mengambil faedah daripada ucapan suci Rasulullah SAW. Apa yang diucapkan oleh Rasulullah SAW ibarat masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Malah mereka tak suka mendengarnya. Pura-pura mereka duduk mendengarnya, tapi dalam hati mereka, mereka rasa cemburu, rasa marah. Kenapa dia ni tak pergi-pergi? Kenapa masih maju lagi? Jadi mereka tak dapat faedah daripada ucapan-ucapan Rasulullah SAW. Tetapi berlainan buat orang-orang yang beriman. Bagaimana kita mengambil manfaat daripada ucapan Rasulullah SAW dan mereka amalkan dalam kehidupan mereka, dan dengan kurnia Allah Subhanahu Wa Taala, ucapan Rasulullah SAW sampai hari ini kita boleh dapatkan dan dibukukan dalam buku hadis-hadis. Lihat bagaimana berkatnya ucapan Rasulullah SAW, walaupun dah beribu tahun kita masih boleh mendengarnya. Tetapi buat orang munafik, ini dia, mereka pekak, mereka tak dapat pun, tak rasa pun apa ucapan hikmah, berkat daripada arahan atau ucapan daripada Rasulullah SAW. Kemudian dikatakan bisu. Kenapa bisu? Bisu disebabkan
mereka tidak dapat keluarkan perkataan yang bagus. Mereka tak dapat keluarkan idea yang bagus. Mereka tak dapat keluarkan cadangan yang bagus. Melainkan perkara-perkara yang buruk saja, mencaci maki atau menghina atau menyakitkan hati saja yang mereka tahu sampaikan. Mereka tak dapat keluarkan perkataan-perkataan yang hikmah daripada mulut mereka. Inilah ciri-ciri orang munafik tadi. Kemudian tambah lagi umyum. Ini juga penyakit rohani bagi mereka. Bahawa mereka tidak dapat melihat. Mereka melihat dari secara kasar, tapi mata rohani mereka tidak dapat melihat. Walaupun pelbagai kejayaan yang ditempah oleh Rasulullah SAW, walaupun pelbagai kejayaan yang telah Rasulullah SAW kecapi bersama sahabat dan bersama Islam, tapi mereka tak dapat merasakannya. Mereka tak lihat. Bagi mereka itu semua tidak ada bendanya. Mereka kata itu biasa saja. Dan walaupun ada peperangan, kata orang lain pun perang boleh menang. Jadi benda tu mereka ambil remeh saja. Kan? Kata kalau mereka boleh berkorban, kami pun boleh berkorban, tapi kami korban cara lain. Ada saja alasan yang mereka berikan, tapi mereka tidak nampak manfaat pengorbanan yang orang-orang Islam berikan bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mereka itu tidak akan kembali. Fahum la yarjiun, dan mereka tidak akan kembali. Maksudnya susah kita nak menasihat mereka atau memujuk mereka atau memanggil mereka kerana apa? Kerana tiga ni tadi. Sumum, bukmum, umyum. Nasihat macam mana pun susah bagi mereka. Nak bercakap dengan mereka pun benda-benda yang tak sedap saja keluar daripada mulut mereka. Nak panggil dia lihat pun mereka tak mau melihat. Kan? Mereka memalingkan mukanya. Ada program apa-apa pun mereka akan berdolak dalih nak pergi ke tempat lain. Tak mau lihat apa yang kita Islam nak lakukan. Okey. Ayat yang seterusnya. Atau kasayyibim, seperti hujan lebat. Sayyibim maksudnya hujan yang lebat. Min dari as-sama'i, dari langit. Fihi, di dalamnya zulumat, ada kegelapan. Wa dan ra'dun, ada guruh. Wa dan barkun, petir. Ada guruh dan petir atau kilat. Yaj'aluna, lalu kerana hujan lebat tadi dengan ada kegelapan, guruh dan petir, mereka membuatkan asabi'ahum, jari-jari mereka. Asabi'ah maknanya jari-jari, hum asabi'ahum, jari-jari mereka, fi, ke dalam, adhani, ke dalam telinga, him, mereka, ke dalam telinga mereka. Min, disebabkan sawaiki ni iaitu petir yang membakar. Kalau kita lihat hujan, kadang-kadang hujan kebiasaannya lah secara alami, secara natural. Bila hujan datang, pasti datang dengan awan yang gelap mula-mula. Kemudian sebelum hujan itu bermula, kadang-kadang ada bunyi guruh yang kuat, yang menakutkan. Kemudian datang pula dengan kilat, dengan petir dan sebagainya. Dan kadang-kadang petir-petir itu di udara saja, di atmosfer saja, berlaga antara awan dengan awan di situ saja. Ini kalau sawaiki ni maksudnya petir yang memancar ke bumi, dan ini membakar. Kita lihat kadang-kadang dia bila memancar ke bumi, pokok pun boleh hangus, orang pun boleh hangus, lembu-lembu pun di padang itu pun boleh mati. Jadi bila keadaan yang seperti ini, jadi orang-orang munafik tu hazaral maut, mereka takutkan maut. Hazara maknanya mereka berhati-hati atau untuk menyelamatkan diri, atau mereka takut maut, kematian. Mereka nak menyelamatkan diri daripada kematian atau takutkan daripada kematian. Wallah dan Allah muhitun, meliputi atau mengelilingi, bil kafirin, bagi orang-orang yang kafir. Jadi terjemahannya yang mudah, au kasayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barq.
atau keadaan mereka seperti hujan yang lebat dari langit yang di dalamnya ada kegelapan, ada guruh dan ada petir. Lalu yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim minas sawa'iqi hazaral maut. Lalu mereka membuatkan jari-jari mereka ke dalam telinga mereka kerana takutkan petir yang menyambar tadi membawa kematian. Mereka takutkan maut disebabkan oleh petir yang menyambar tadi. Wallahu muhitum bil kafirin, dan Allah meliputi bagi orang-orang yang kafir. Jadi di sini yang atas tadi kita dah belajar bagaimana orang munafik tadi yang kita dah belajar ni semua, yang jenis yang tak mau dengar, tak masuk. Mereka menginginkan kehancuran Islam. Mereka suka kalau Islam itu hancur. Dan mereka buta. Mereka pekak, bisu dan buta. Tapi di sini lain pula. Bagaimana ciri orang munafik di sini. Dan sebab itu ada perkataan au. Au ni menunjukkan bahawa ada dua jenis. Kadang-kadang kita cakap kamu nak pilih warna apa? Merah atau biru. Atau hijau. Jadi baju tu sama juga, cuma ada baju merah, ada baju hijau, ada baju biru. Dia tetap baju juga. Jadi munafik pun seperti itu. Gaya bahasa seperti ini itu menunjukkan jenis. Au di sini menunjukkan jenis. Jadi munafik tu ada jenis yang begini, yang memang betul-betul mahu kehancuran Islam. Dan mereka tak dapat hidayat dan tak akan kembali. Kedua, atau yang sejenis yang seperti ini pula. Apabila datang hujan dalam kegelapan, mereka sebenarnya ini adalah hujan rahmat sebenarnya. Kan? Sepatutnya mereka mengambil faedah daripada hujan rahmat. Jadi memang biasa. Kalau kata kebenaran itu datang, memang pada awalnya datang dengan penuh kesukaran, kesusahan dan kepayahan. Tetapi kemudian barulah kita akan kecapi kemenangan dan kemewahan. Jadi begitu juga hujan. Hujan sebenarnya adalah rahmat. Sini kita akan jawab tadi, kasaibin. Hujan lebat dari langit. Memang hujan lebat, memang dia akan pada awalnya dia datang dengan kegelapan. Maknanya gelap, matahari pun tak nampak. Kemudian dengan guruh. Guruhnya maksudnya jadi kecoh, jadi bising, orang-orang bercerita sana sini, dan kadang-kadang terjadi petir, kadang-kadang terpaksa mereka kena hadapi ujian dengan permusuhan, pergaduhan dan pembunuhan. Jadi ini sebenarnya ini melambangkan adalah rahmat daripada Allah Subhanahu Taala untuk ciri orang munafik yang kedua ni, jenis yang kedua ni. Tetapi daripada semua rahmat ini, mereka takutkan hujan yang lebat itu lalu meletakkan jari-jari di telinga mereka. Kerana takutkan maut. Kerana apa? Petir pun kadang-kadang dia datang sampai membakar. Jadi mereka takutkan ni. Kalau setakat caci maki mungkin boleh bertahan, kesusahan mereka boleh bertahan. Tapi bila dah sampai ke tahap peperangan, di sini sawaiki, dah sampai perlu pengorbanan jiwa, lalu mereka tak berani. Mereka mundur diri. Kalau tadi itu mungkinlah mereka kata mereka masih beriman, masih bersama dengan orang-orang Islam, ada beberapa cubaan ini. Tapi bila sampai ke tahap ini, sawaiki, sampai ke tahap inginkan pengorbanan, perlu ada pengorbanan jiwa, jadi mereka tak mau, mereka takut. Jadi hukumannya Allah Ta'ala sebut, wallahu muhitum bil kafirin. Allah Ta'ala akan meliputi atau menyelubungi bagi orang-orang kafir. Jadi mereka tak dapat mengambil faedah daripada hujan itu. Sebab apa? Seperti yang saya katakan tadi, hujan sebenarnya adalah rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi mereka tidak mau ambil faedah, mereka berdiri tercekat, tidak mau maju.
takutkan. Tapi kalau orang yang bijak akan berusaha mengambil faedah daripada hujan itu. Ini akan bersambung dengan ayat seterusnya. Ini ada kaitan dengan ayat tadi, berkait rapat. Ayat yang 20 dengan 21 ini sangat berkait rapat. Saya akan cuba habiskan di sini. Yakadu, hampir atau nyaris, al-barku, petir itu atau kilat itu, yakhtafu, menyambar, absar, penglihatan, hum, mereka, absarahum, penglihatan mereka, kullama, apabila, ada'a, menyala, lahum, bagi mereka, masyaw, mereka berjalan, fihi, di dalamnya, wa, dan, iza, apabila, azlama, kegelapan datang, alaihim, ke atas mereka, qamu, lalu mereka pun berdiri. Wa, dan, lau sya', jika Allah Ta'ala kehendaki, sya' maknanya inginkan, dan kalau sya' Allah, kita sebut insya Allah, dengan izin Allah, jika Allah inginkan atau dengan keizinan Allah Ta'ala, la zahaba, maka pasti, la ni pasti, zahaba akan pergi, bi, dengan sam'ihim, sam'i, pendengaran, him, mereka, bisam'ihim, dengan pendengaran mereka, wa, dan, absar, sekali lagi, banyak dah, absar, penglihatan mereka, absarim, penglihatan mereka, inna, sesungguhnya Allah, Allah, ala, atas, kulli, setiap sesuatu, setiap atau segala, syai'in, sesuatu, qadir, berkuasa. Jadi terjemahannya yang mudah, yakadul barku yakhtafu absarahum, hampir saja, nyaris saja, petir itu menyambar penglihatan mereka. Kullama ada'alahum masyawfi, apabila menyala bagi mereka, lalu mereka berjalan di dalamnya. Wa idza azlama, dan apabila kegelapan datang ke atas mereka, lalu mereka pun berdiri saja. Qamu. Walau sya'allahu la dhahaba bisamihim wa absarihim, dan jika Allah Ta'ala kehendaki, akan diambil, akan diragup atau dirampas penglihatan, pendengaran mereka dan penglihatan mereka. Innallaha ala kulli syai'in qadir, sesungguhnya Allah Ta'ala itu atas segala sesuatu maha berkuasa. Allah Ta'ala itu berkuasa atas segala sesuatu. Jadi ayat ini seperti ayat yang di atas tadi, yang dikatakan hujan tadi, yang disertakan dengan guru, petir, kan, dan petir nyala yang menyambar. Jadi beginilah keadaannya. Hampir saja petir itu, kilat itu menyambar penglihatan mereka yang boleh membuatkan mereka menjadi buta. Jadi beza. Kalau di atas tadi, munafik yang jenis atas tadi, mereka umyum, memang buta. Tapi di sini boleh saja untuk dia jadikan dia buta. Apabila ada cahaya, kulama ada lahum masyafi, ada cahaya, mereka berjalan. Wa iza azlama, bila kegelapan, mereka berdiri. Jadi mereka belum buta. Kalau di atas tadi jenis munafik tadi itu memang buta, tapi di sini dia belum buta. Boleh saja Allah Ta'ala nak bagi dia buta. Jadi ini jenis munafik yang memang mereka kata mereka beriman, mereka percaya, tetapi mereka jenis yang tak berani, yang penakut. Kalau kata bila Islam tu maju, mereka kata kami bersama-sama. Tetapi kalau Islam itu kalah atau mundur, mereka sedia untuk meninggalkan Islam bila-bila masa. Ini jenis yang seperti ini. Mereka tak inginkan memusuh, mereka tak mau bermusuh. Kalau tadi atas tu mereka mau bermusuh, menyalakan api. Tapi di sini Allah Ta'ala kalau kehendaki alam mengambil pendengaran mereka dan penglihatan mereka. Mereka bukan jenis yang tadi yang ingin menghancurkan Islam, mengadakan peperangan. Tapi mereka bersama-sama Islam, tapi mereka jenis yang sangat lemah. Munafik yang sangat lemah. Kalau maju mereka gembira.
Kalau mundur, mereka siap untuk meninggalkan Islam. Jenis yang seperti ini Allah Ta'ala kata kerana mereka juga tak dapat banyak mengambil faedah daripada Islam, tak dapat banyak mengambil faedah daripada sabda suci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Allah Taala kata, Allah Taala berfirman, walau sya'allahu la zahaba bisamihim. Kalau Allah Taala kehendaki, pendengaran mereka dan penglihatan mereka pun akan dirampas. Seperti yang tadilah, macam orang yang munafik yang awal tadi, bila penglihatan, pendengaran, maknanya mereka tak dapat nasihat pun, mereka tak dapat faedah pun daripada sabda suci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabda firman Allah Taala dari Al-Quran atau kitab syariat, dan mereka pun buta, tak nampak kemajuan itu, tak rasa. Boleh saja Allah buat. Ini buat orang-orang munafik yang seperti ini, yang sangat lemah, yang tak berani tampil maju ke hadapan. Sebab itu mereka dihukum oleh Allah Subhanahu Taala seperti itu, mereka susah untuk maju. Islam semakin maju, Islam semakin ke hadapan. Bila dalam Islam ada kemajuan, jadi banyaklah peraturan-peraturan baru, banyaklah undang-undang baru, banyaklah pekerjaan-pekerjaan baru, banyaklah pengorbanan-pengorbanan baru, tapi mereka tak boleh mendapat faedah daripada itu. Kerana mereka tak mau. Mereka sentiasa berdiri. Bila datang kegelapan, mereka berdiri saja. Mereka tak berani. Innallaha ala kulli syai'in, sesungguhnya Allah Ta'ala itu berkuasa atas segala sesuatu. Maksudnya Allah Ta'ala boleh saja untuk menghukum mereka atau membiarkan mereka setakat itu. Tapi kalau mereka mahu berubah, mahu kembali beriman, rahmat Allah SWT, pintu Allah SWT ini pun masih. Allah Ta'ala masih berkuasa, maha pengampun, maha pemaaf. Boleh saja mereka kembali kepada Allah SWT dan kepada Rasulnya, lalu dibukakanlah pintu-pintu rahmat, pintu-pintu jalan kebaikan kepada mereka. Kalau mereka mau berubah. Memang benar, memang ada di antara orang-orang munafik tadi, mula-mula mereka kurang yakin. Tetapi bila sifat-sifat kemunafikan, orang-orang yang cuba menghasut mereka, yang cuba memfitnah mereka, semuanya terbukti salah satu persatu, lalu mereka kembali kepada Islam dan tak percaya lagi kepada perkataan-perkataan daripada orang-orang munafik. Ada juga yang seperti itu. Dan ada juga yang terus memusuhi, terus membenci dan tidak mahu melihat kemajuan Islam. Lalu mereka terus dengan sentiasa memberikan kritikan. Walaupun kita diajak, tengoklah bagaimana orang-orang suci, orang bertakwa dalam Islam, dalam jemaat ini, contohilah mereka, janganlah contoh yang lain-lain. Tapi mereka tetap, mereka sumum bukmum umyum fahum la yarji'un, mereka tak dapat makan nasihat. Mereka masih di takuk yang lama, masih lagi untuk mengkritik, mencari salah di dalam Islam, di dalam jemaat ini. Sebab itu mereka tak dapatkan nikmat kerohanian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka tidak dapat nikmat kehidupan daripada sabda suci Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi saya rasa ini untuk pelajaran kita pada hari ini. InsyaAllah di lain masa kita akan sambung lagi. Dan sebagaimana tuan-tuan dan puan-puan sedia maklum, bulan Ramadan ini, sepanjang bulan Ramadan kita cuti. Dan kita akan berjumpa lagi selepas Ramadan, lebih kurang mungkin 20 hari bulan Mei nanti. InsyaAllah nanti pihak manajemen akan hubungi kita sekali lagi dan saya akan maklumkan kepada tuan-tuan dan puan-puan semua. Jadi inilah untuk kelas hari ini dan saya suka nanti kalau ada pertanyaan, bolehlah sila ajukan pertanyaan. Jazakumullah hasanul jazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.